wabarakatuh. Salam bersih merupakan kita. Namanya saya ucap tahniah kepada Jabat Pendidikan Daerah Seremban di bawah pimpinan Puan Raja Rodia yang telah menjayakan program Hari Apresiasi untuk semua warga sekolah di daerah Seremban ini. Saya ucapkan tahniah di atas pencapaian IPD daerah Seremban yang berjaya menjadi kata pemangkin dan juga menyumbang kepada kejayaan B9 di tangga kedua terbaik SPM tahun 2018. Kita doakan 2019 kita jadi juara juga, ya. InsyaAllah. Ya, sama maju jaya IPD daerah Seremban. Dan teruskan kejayaannya. Harapan saya kepada pejabat pendidikan daerah Seremban iaitu terus memacu kecemerlangan bagi memastikan Negeri Sembilan terus kekal berada di tangga teratas dalam bidang pendidikan.